Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Muslimin muslimat, para pendengar yang dikasihi sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bulan suci Ramadan adalah satu bulan yang Allah Subhanahu wa Ta'ala khususkan padanya salah satu pemberian dan nikmat yang sangat besar, iaitu diturunkan padanya kitab suci Al-Quranul Karim. Ini seperti yang difirmankan Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam surah Al-Baqarah ayat 184, sejurus selepas ayat yang memerintahkan kita untuk berpuasa di bulan Ramadan. Firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Syahru Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Yang bermaksud, bulan Ramadan adalah bulan yang padanya diturunkan Al-Quran, menjadi petunjuk bagi sekalian manusia dan menjadi penjelasan dan keterangan yang menjelaskan petunjuk dan perbezaan di antara yang benar dengan yang salah. Begitu juga Allah Subhanahu wa Ta'ala mengkhususkan padanya malam yang sangat istimewa yang kita kenali sebagai malam Lailatul Qadr. Firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Yang bermaksud sesungguhnya kami menurunkannya, yaitu Al-Quran, pada Lailatul Qadar, malam yang penuh dengan keistimewaan tersebut. Maka kebiasaan kita umat Islam di dalam bulan Ramadan adalah untuk memperbanyakkan bacaan Al-Quran. Kita sentiasa membacanya dalam salat, di luar salat, bertadarus bersama jemaah, dan juga menjadi kebiasaan para imam untuk membacanya dalam salat tarawih. Dan kita berusaha untuk mengkhatamkan kitab suci Al-Quran pada bulan Ramadan ini. Tentu sekali amalan tersebut sesuatu yang sangat-sangat digalakkan agama, khusus pada hari-hari yang penuh dengan keberkatan dan keistimewaan ini dalam bulan suci Ramadan. Namun kita juga perlu mengingatkan diri kita bahawa kitab suci Al-Quran yang diturunkan Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam bulan suci Ramadan adalah kitab yang membawa petunjuk, yang memberi cahaya kepada kehidupan kita dalam menunjukkan jalan yang terbaik, jalan hidayah Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam berurusan dengan segala kejadian, segala ujian dan cabaran dalam kehidupan di dunia ini. Apakah panduan Allah Subhanahu wa Ta'ala? Apakah cara bagi kita mengatasi kesusahan dan cabaran kehidupan? Apakah cara kita berinteraksi dengan orang lain, sama ada sama agama maupun tidak, dan pelbagai lagi keadaan kehidupan yang akan kita hadapi. Maka di sini adalah penting bagi kita untuk mengingatkan diri kita bahawa Al-Quran bukan sahaja untuk dibaca dalam bulan Ramadan, tetapi untuk kita memikirkan dan merenungkan maksud dan pengajaran daripadanya, untuk memahami isi kandungan Al-Quran itu sendiri. Pemahaman yang baik, tadabbur dan tafakkur, merenungkan maksud Al-Quran, membantu kita untuk menghayati peringatan-peringatan Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Al-Quran, agar kita dapat mengamalkan segala ajarannya. Ini yang disebutkan Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Al-Quran itu sendiri. Afala yatadabbaruna Al-Quran am ala qulubin aqfaluha. Tidakkah mereka merenungkan maksud Al-Quran? Tidakkah mereka merenungkan isi kandungan Al-Quran? Ataupun hati-hati mereka telah terkunci daripada memahaminya? Begitu juga dalam surah Al-Qamar, Allah Subhanahu wa Ta'ala mengulang-ulangkan peringatan berkaitan dengan pemahaman Al-Quran. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ. Dan demi sesungguhnya kami telah memudahkan Al-Quran untuk menjadi peringatan dan pengajaran. Maka adakah sesiapa yang mahu mengambil peringatan dan pelajaran daripadanya? Apabila Al-Quranul Karim difahami maksud dan peringatannya serta segala pengajaran darinya, ia akan membantu merubah tingkah laku, amal bakti dan sumbangan kita terhadap segala aspek kehidupan yang lain. Ini telah ditunjukkan oleh baginda Rasulullah SAW sendiri apabila istrinya Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha ditanyakan bagaimanakah tingkah laku, kepribadian dan akhlak Rasulullah SAW, beliau menjawab, kana khuluquhu al-Quran.
adalah akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam, tingkah laku baginda, pribadi baginda, seluruhnya Al-Quran. Bermakna setiap nafas, setiap langkah, setiap perbuatan Nabi sallallahu alaihi wasallam dibentuk dengan pengajaran dari Al-Quran. Muslimin muslimat yang dikasihi sekalian, bagi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai umat Al-Quran, apabila kita menjadikan Al-Quran sebagai pedoman, kita memerhatikan bahawa Al-Quran menuntut dari umat ini untuk melakukan yang terbaik sekali dalam kehidupan. Sebagai contoh, Al-Quran mengajak kita untuk sentiasa memberikan yang terbaik dalam segala aspek kehidupan kita. Apabila Al-Quran mengajar kita untuk membantu, memberi sumbangan, sedekah orang yang memerlukan, ia tidak hanya terbatas dalam situasi apabila kita berkelapangan atau mempunyai harta yang banyak. Alladzina yunfiquna fis sarra'i wad-dharra. Al-Quran mengajak kita untuk memberi nafkah atau bersedekah, mengeluarkan harta kita membantu mereka yang memerlukan dalam keadaan kita senang maupun dalam keadaan kita sempit. Bermakna Al-Quran membentuk umat yang cinta kepada kebaikan, tidak kira apapun keadaan mereka. Begitulah ajakan Al-Quran yang membentuk umat yang begitu banyak sumbangan dan kebaikan mereka yang menabur keihsanan dan membawa kebaikan kepada orang lain. Ingatlah muslimin muslimat sekalian, Al-Quran adalah kitab untuk dibaca, dan ia dibaca agar kita dapat memahaminya, dan ia difahami supaya ia dapat diamalkan, dan ia diamalkan untuk membawa kebaikan dan kejayaan di dunia dan di akhirat kelak. Semoga kita dapat menghayati bulan suci Ramadan dengan kita menambahkan penghayatan dan tadabbur kita kepada kitab suci Al-Quran setiap hari, mencari pengajaran yang baru dari Al-Quran agar kita dapat mempertingkatkan kehidupan kita menjadi mukmin yang lebih baik, lebih bertakwa dan lebih banyak kebajikan dan kebaikannya kepada orang lain. Semoga Ramadan kali ini membantu kita untuk terus menghidupkan segala ajaran Al-Quran dengan penuh kebaikan dan membawa kita kepada jalan yang diridai Allah Subhanahu wa taala. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Selamat berbuka. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.